눈 가도 돼. 눈 가면 돼야 되는 거. 동아이 그렇다. लत्तीन आउनु पर्छ त्यो बाटो यता आइन्छ यति परिवार कहिले छ यही थिनल छ कहिले रे यति परिवार छ सगुन नन्द यति दिन नहे ला खुला त्यहाँ पारि छ सही पाबु भइसि भेट्या त महिनामा 6000 눈 가도 돼. 눈 가면 돼야 되는 거. 너 마시면 버려 앉았니? 이제 상하라서 가야 돼 한자 이제 이제 맞아 이제 이제 가로
Video bunuh ni kan, nafas ada kan. Kalau sih bisa, lagi. Tiada dini betapa video bunuh video. Tiada lagi video. Bosnya ni apa kan? Bosnya hari ni kan, orang ni macam mana? Jadi sosial lagi, na on panas, sosial pun ganja, ganja itu bangun. Makan, त्यता अनि वाला अनि त्यसै हुँदा नि हुन्छ नि त अनि त्यसो दुःख हुन्छ अनि बिगा हैन वालामा गुड्ला छिरा भने हुन्छ दोस्रो आसी पेटि बात हैन नि ह आउसु कत फले हुन्छ नै गाछ आलु दे आलु त कसर काट्न त त्यो ह अ मै त्यवा खान्नु त दाइ दे गजे नि भने हल्ला गरि गयो नि मास्टर Kaki sana lah. Mana tu? Tiada alam baru. Susah ni alam. Putih alam itu sekarang. Tuh lindungan. Jatuh sejajar ni. Jom. Oi. Berapa orang sana? Kita pilih mana? Ha, untuk. Nada ada beri bala mana? Kau itu nanti yang mana pakai ni? Mau tu biar aku tanya. Iya itu. Oh. Mudah. Rara lewala punya. Oh, macam mana serpun sahaja. Terima kasih. Masalah. Ya, anam dari muda saja. Tio, apa nak ni ni? Apa nak dekik? Thank you.